Hello. Excuse me. Aku bayar tahu mana balik. Tahu mana? Kini dong penting nak, kini dong buat. Dah tu aku main. Ini nasi kulo mewah ni ada ni jangan. Ah, cuma perang sah tu ada kiri sini, mana? Hello. Aku baru tahu mana. Kan ini tahu mah. Kan lu buat. Maka lah jadi. Kau nak kamera di ni. Ini kamera. Aku apa lagi muda aja lah, bina. Aku dari Lanting mah. Lanting mah. Aku ada. Aku baru kulit ni mah. Aku ada. Terus yang ni solution elu mew. Apa lagi kiri tua juga. Aku mah elu. Alu, apa lagi aku mah biasa mah. Ayah belau tua, tapi aku ingin solution. Ingin apa? Yang lizat. Ano, yang lizat. Kau dah nene show lah. Kau bakal lah makan mah. Usi bawa eh? Celu sah lah bakal. Minta mana? Minta. Hello. Minta apa? Tua baru meh? Mesti tua apa? Kau ni dah kau ni dah. Kau mau? Kau mau? Nanti show. Hello, ingin solution lo apa ni? Thank you.
刚是塞吧。加大微信。啊。会的嘛，公司那家的。好意。七呀，我好忙。八七呀，说的也是嘛的。没有压力呢。怎么了？怎么了？啊，那边来啥子的吧？来啥子的？啊，啥子的？啊，哭腰巴比，不等个知道。哭那蒙啥呢呀？特别啥啥呀来着？蒙啥？比如搞我了了，哎哒哎哒。哭嘛努哎。过哪一位去的？比方到武陵了，在南边偷个东西。俺咋跑？我们回来了。没回。哦。这个也真很奇怪。今年啊，这个退休人家说，差不多。我都要被收钱了，够了！哎呀，七八岁够了，六百四一家，我那比较便宜不？黑肉快，三十遍欧几？三十遍欧几？欧几是白的。